warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim ila akhiril ayah. Shadaqallahul azim. Para jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, Yawma, hari itu, hari kiamat, taral mu'minin wal mu'minat, kamu akan lihat orang beriman lelaki dan perempuan, yas'a nuruhum, terang benderang cahaya mereka. Persoalan yang saya nak ajak tuan-tuan bincang dalam ayat ini, Allah menyebutkan orang-orang yang beriman diberi cahaya di hari kiamat. Persoalannya, dari manakah datang cahaya itu? Untuk apa cahaya itu? Ya, dan inilah juga tajuk bincang kita. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnih. Kita baca ayat kursi bertemu dengan ayat Man dhalladhi yashfa'. Nanti hari kiamat, siapa yang dapat beri syafaat di sisi Tuhan melainkan orang yang mendapat izinnya, izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi persoalan syafaat Rasulullah dan cahaya ni dia ada kaitan. Dan bila sebut soal syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inilah syafaat yang kita harapkan di hari kiamat. Syafaat yang kita harapkan di hari kiamat nanti. Kerana hari akhirat ni hari di mana kita nak mohon syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nak dapat syurga macam mana kalau kita ni amal pun tak seberapa? Entah Allah terima, entah kan tidak. Maka itulah di hari akhirat kita mengharapkan ada seseorang yang akan mensyafaatkan kita. Syafaat ni orang panggil pertolongan, tapi saya lebih suka beri terjemah syafaat ni adalah recommendation. Recommend ni maknanya ada orang yang recommend kita untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana tuan-tuan, benda ni lah yang kita harapkan. Maka antara syafaat hari akhirat, kita jangan lupa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-siyam wal Quran, puasa dan Quran, yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah. Kedua-dua ni, datang puasa, datang Quran, memberi syafaat kepada hamba pada hari kiamat. Yaqulu siyam, kata puasa, ay rabbi mana'tuhu at-ta'am wasyahwat bin nahar fasyafi'ni fihi. Kata puasa, wahai Tuhanku, aku halang dia makan, aku halang syahwatnya di siang hari, izinkan aku syafaatkan dia. Begitu juga kata Quran, yaqulul Quran, kata Quran, wahai Tuhanku, dia tak tidur malam baca aku, izinkan aku syafaatkan dia. Maka Allah izinkan puasa kita, Quran yang kita baca menjadi syafaat di hari akhirat. Kata para ulama, ini syafaat amalan yang kita lakukan. Yang kita nak bincang hari ini selain syafaat amalan ialah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
yang nanti saya nak sebutkan apa kaitan dengan cahaya yang Allah beri pada kita di hari akhirat. Kerana kita ni besok di hari akhirat nak cari syafaat paling besar, syafaat utama, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka persoalan yang saya nak bincangkan dengan tuan-tuan, puan-puan, pertama sekali, di mana kita nak cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat, hari mahsyar. Lautan manusia, bukan juta manusia, laut manusia, bilion manusia. Di mana nak cari Rasul sallallahu alaihi wasallam? Itu soalan pertama. Soalan kedua, di saat kita mencari Rasulullah untuk cari syafaat, Rasulullah kenal ke kita ni umat baginda? Ibu-ibu, agak-agak Rasulullah kenal ke? Kita hari ni pakai face mask pun hampir-hampir tak kenal sama-sama kita ni. Muka semua dah tutup. Cuma saya pesan kat pakcik-pakcik balik jangan salah bini orang sudah lah ya. Dah semua tutup muka, tak perasan mana satu. Makcik-makcik pun jangan tukar. Nak sebut akhirat besok agak-agak Rasulullah kenal tak kita ni? Ini dua soalan ini ya yang saya nak jadikan tajuk bincang kita. Pertama apa dia tadi? Di mana nak cari Rasul? Yang kedua, waktu kita cari Rasulullah kenal tak kita ni? Jadi rancangan malam ni bukan tanya ustaz. Rancangan malam ni ustaz tanya, ustaz jawab. Selesai masalah. Ini rancangan baru ni, musim Ramadan dia ada. Ustaz tanya, ustaz jawab. Tapi lebih tepat rancangan ni sahabat tanya, Rasulullah jawab. Soalan ni sahabat yang tanya. Para jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, baik kita tengok tajuk yang pertama, soalan yang pertama, di mana kita nak cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari mahsyar. Inilah tuan-tuan ya, inilah Al-Quran yang bercerita macam-macam benda. Di situlah cintanya Rasulullah mengkhabarkan macam-macam perkara. Kita nak kena ambil tahu. Maka seorang sahabat bernama Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kata Sayyidina Anas, saya pernah minta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafaatkan saya di hari akhirat, dan Nabi menjawab, saya akan lakukannya insya-Allah. Kalau Nabi dah jamin tuan-tuan nak beri syafaat, apa lagi nak dirisaukan? Apatah lagi Sayyidina Anas ni berkhidmat dengan Rasulullah seawal usia 10 tahun. Masa Nabi wafat umurnya 20 tahun. 10 tahun khidmat dengan Nabi. Memang dia akan dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Sayyidina Anas tetap minta Rasulullah syafaatkan beliau. Lalu Rasulullah bersabda, saya akan lakukannya. Apa kata Sayyidina Anas bila Nabi kata saya akan lakukan? Kata Sayyidina Anas, di mana saya nak cari tuan nanti? Tuan-tuan pernah tanya tak, di mana kita nak cari Rasul sallallahu alaihi wasallam? Sahabat tanya, di mana saya nak cari tuan? Lalu Rasulullah menjawab, mula-mula carilah saya dekat titian as-sirat. Kata Sayyidina Anas, kalau tak jumpa di sana, Nabi jawab, cari saya dekat tempat timbangan al-mizan. Kata Sayyidina Anas, kalau saya tak jumpa tuan di mizan, tempat timbangan, Nabi bersabda, cari saya dekat telaga saya Al-Kautsar. Sesungguhnya saya akan sentiasa berada di 3 tempat ini. Tuan-tuan, hadis ini riwayat Imam Tirmizi. Imam Tirmizi kata hadis ini hadis hasan. Hadis ini menggambarkan bagaimana cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada umat baginda. Nabi kata Nabi akan tunggu. Kata Imam Qurtubi rahimahullah dalam kitab At-Tazkirah, hadis ini menunjukkan betapa pentingnya 3 tempat ini untuk kita ambil tahu. Mustahak kita ambil maklum, supaya kita tidak ketinggalan dalam mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itu malam ni saya ingatkan balik, di mana nak cari Rasulullah ibu-ibu, bapak-bapak, mana? Mula-mula cari dekat titian Asir. Kalau tak jumpa sana, Nabi kata cari saya dekat tempat timbangan Al-Mizan. Kalau tak jumpa di Al-Mizan, carilah dekat telaga Al-Kautsar.
Sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal Rasulullah ni tuan-tuan boleh dah pergi syurga, tapi inilah Rasul yang kalau kita besok di mahsyar berkata nafsi nafsi, diri aku, Rasulullah berkata ummati ummati, umatku umatku. Baik itu kita bulan Ramadan ni banyakkan selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik itu bila Tok Bilal kata sallu alaih, jawab sallallahu wasallam alaih. Ini Tok Bilal pernah ada Allahumma salli ala habibina wa syafi'ina wa zuhrina maulana Muhammad. Jawablah betul-betul sallallahu wasallam alaihi. Itulah kita nak cari syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat, hari mahsyar. Tengok ada macam mana cintanya sahabat. Kan itu kata para ulama, jangan kita hina sahabat-sahabat Rasul. Kalau sahabat tak bertanya Nabi soalan ini, kita pun tak tahu di mana besok nak cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan tengok macam mana pemikiran sahabat bertanya Rasul. Sahabat ni tuan-tuan, mereka fikir akhirat banyak. Dia tak macam kita. Kita ni kalau bertanya masalah apa tanya. Bila brim dapat, tanya nak ambil kat mana. Keluar air sinar, macam mana nak mohon. Tapi pernah tak kita tanya di mana nak cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Inilah sahabat yang bertanya di mana saya nak cari Tuhan di hari akhirat. Kerana masa tu lautan manusia, lautan. Kita pergi haji, buat haji, berhimpun di Mekah berapa ramai? 1.5 juta lebih kurang, berhimpun di padang Arafah, berhimpun di mahsyar, di padang di Mekah buat tawaf ifadah. Itu pun yang duduk sama-sama taman tak jumpa di Mekah ni, tak jumpa. Walaupun pergi sekali tahun yang sama, cuma flight lain, maktab lain, tak jumpa. Itu pun saya ingat terjumpa sekejap. Kat mana? Tu tengah mengeteh dekat di Saji tu, tengah makan es krim, kadang-kadang terjumpa. Yang paling dahsyat, makcik-makcik jumpa kat mana? Kedai jubah, tengah beli tasbih dengan sejadah untuk Tok Imam. Itulah jumpa. Itu di dunia, itu pun sekali jumpa, lepas tu tak jumpa dah. Itu di dunia. Di akhirat besok agak-agak berjumpakah kita sama-sama kita besok di hari akhirat, di mahsyar Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kita nak cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Jadi Nabi sudah jawab pada Sayyidina Anas, carilah saya di 3 tempat ini. Ini tanda sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kita semua. Itu yang pertama, yang saya nak ingatkan pada kita, di mana nak cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soalan yang kedua yang kita bincangkan malam ini, kalaulah di saat kita mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, persoalan yang kedua, adakah Rasulullah kenal kita ni besok di hari akhirat? Agak-agak kenal tak kita ni? Dalam laut manusia. Tapi tuan-tuan, Nabi jawab, saya kenal umat saya. Bagaimana Nabi boleh kenal kita ni? Inilah yang disebutkan oleh Abu Dzar dan juga Abu Darda radhiyallahu anhuma. Kata kedua mereka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ana awwalu man yu'zanu lahu yaumal qiyamati bisujud wa awwalu man yu'zanu lahu bi raf'i ra'sihi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayalah orang pertama nanti yang Allah izinkan hari kiamat untuk sujud. Sayalah, sabda Nabi, orang pertama hari kiamat Allah izinkan angkat kepala. Sabda Nabi, fa anzuru min baini yadi wa min khalfi wa an yamini wa an shimali. Bila saya angkat kepala, Nabi kata, saya tengok depan saya perhati belakang saya pandang kanan saya, pandang kiri saya. Fa a'rifu ummati min bainil umam, saya kenal umat saya yang duduk di celah-celah umat lain. Rasulullah beritahu, Nabi kata, Nabi kenal umat baginda yang duduk di celah-celah umat lain. Faqala lahu rajulun, ya Nabi Allah, kaifa ta'rifu ummataka min bainil umam ma baina Nuh ila ummatika. Bila Rasulullah kata saya kenal umat saya yang duduk di celah-celah umat lain, seorang laki-laki bertanya, ya Nabi Allah,
Macam mana Tuan boleh kenal umat Tuan yang duduk di celah-celah umat lain, daripada umat zaman Nabi Nuh sampai umat yang akhir itu. Tuan-tuan dengar, Rasulullah kata Rasulullah boleh kenal kita di hari akhirat. Inilah yang kita harapkan, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma persoalannya macam mana Nabi boleh kenal kita ni? Inilah rancangan kita Haji Amir, rancangan kita gini bukan tanyalah ustaz. Rancangan hari ni sahabat tanya, Rasulullah jawab. Sahabat tanya di mana nak cari Tuan tadi, dah dijawab. Yang ni pula sahabat tanya macam mana Tuan boleh kenal umat Tuan. Lalu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, a'rifuhum, saya kenal umat saya muhajjalin min atharil wudu. Saya kenal umat saya ni mereka datang kiamat besok, di anggotanya ada bekas ambil wudu itu. Dan apa yang menggembirakan kita tuan-tuannya, Nabi sebut wala yakunu li ahadin minal umami ghairihim. Umat dulu tak ada alamat ni. Ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada. Baik tu kita ni bangga jadi umat Nabi Muhammad. Saya sebut ni bangga jadi umat Nabi Muhammad sebab hari ni orang Melayu dia nak ikut Nabi Melayu. Apa hal orang Melayu kita ni nak ikut Nabi Melayu, yang ada ni ikut agama Melayu pun ada. Nabinya perempuan, Ibu Yati tu kan. Yang itu ikut Ayapin, Nabi Melayu. Ibu-ibu pernah tengok muka Ayapin? Makcik-makcik pernah tengok muka Ayapin? Saya tengok muka Ayapin, saya tengok muka saya. Saya tengok muka Ayapin, saya tengok muka saya. Handsome saya. Saya bukan nak beritahu yang itu. Yang saya nak beritahu pengikutnya 17,000 orang. Yang saya ni lah follower saya. Ini pun expired dah rasa. Dia punya pengikut budak-budak muda, orang-orang kaya. Ya Allah, nak ikut Ayapin apa hal? Ayapin bukan boleh beri syafaat. Yang akan beri syafaat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi kata saya kenal umat saya muhajjalin min atharil wudu. Mereka datang kiamat besok mukanya bercahaya, cahaya anggotanya cahaya sebab ambil wudu. Dan Nabi kata tak ada pada umat lain, tak ada umat lain tak ada alamat ni. Di sinilah kita diajar oleh Quran, jaga sembahyang, hafizu ala salawat, jaga sembahyang. Sebab yang sembahyang dia ambil wudu. Yang tak sembahyang bila masa nak wudu, tak tahulah kalau orang Shah Alam, saya ustaz wudu 5 waktu, sembahyang dah. Ambil wuduk je kerja. Tak ada. Sebab wuduk dengan semayang ni dia memang package. Yang semayang je wuduk. Tak adalah dia ambil wuduk je tak semayang tak jumpa lagi. Tapi yang semayang tak wuduk, saya jumpa. Tuan-tuan pernah jumpa orang semayang tak wuduk? Ni zaman budak-budak dulu ji, zaman budak-budak. Jadi masa budak-budak dulu kalau balik sekolah petang-petang main bola dulu, semayang asar kemudian. Jadi semayang asar kemudian main bola. Bapak garang tak semayang, watan. Jadi tengah dia main bola, bapak dia datang semayang tu. Tu yang adik dia tanya, bang wuduk bang, wuduk lepas ni. Tu yang semayang dulu wuduk. Takut kena watan. Semayang dulu. Tu bukan saya je, kawan-kawan. Saya baik alhamdulillah. Nak sebut itu sebab jaga sembahyang kita. Orang sembahyang dia ambil wuduk dan menggembirakan kita. Inilah namanya cahaya amalan kita di hari akhirat nanti. Yang kita duk bincang dalam surah Al-Hadid ayat 12. Nanti datang hari kiamat, Allah sebut orang beriman ni datang dengan cahaya mereka. Nak bagi laluan azan dulu? Azan? Silakan. Dah azan belum? Dah. Belum lagi? Mak tengok jam tu cepat ya? Okey. Okey. Itu alamat yang pertama. Alamat yang pertama Rasulullah kenal kita. Alamat yang kedua sabda Nabi wa'arifuhum. Wa'arifuhum, Nabi kata saya kenal umat saya ni. Kita sambung lepas azan. Sidang jamaah yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, baik, kita bincangkan persoalan yang ditanyakan oleh sahabat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adakah Tuan kenal kami besok di hari akhirat? Tuan kenalkah umat Tuan di hari akhirat?
Kita dok bincang tentang kita nak mencari syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari mahsyar. Adakah Rasulullah kenal kita? Jadi Nabi jawab kepada sahabat, saya kenal mereka bekas wuduk yang ada pada anggota mereka. Yang kedua sabda Nabi, wa a'rifuhum yu'tauna kutubahum bi aymanihim. Saya kenal umat saya ni besok hari akhirat mereka ambil amal dengan tangan yang kanan. Kita dengar jawapan Nabi ni tuan-tuan, kita berdoa malam-malam Ramadan ni malam mustajab doa. Terutamanya malam 10 akhir, malam Al-Qadar. Minta supaya kita ni dapat amal dengan tangan yang kanan. Kerana sabda Nabi, saya kenal umat saya mereka datang nanti mengambil amal dengan tangan yang kanan. Macam mana kita nak doa supaya dapat amal dengan tangan kanan? Sadatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa beliau pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma hasibni hisaban yasiran. Nabi berdoa, Allahumma hasibni hisaban yasiran. Allahumma ya Allah, hasibni, hisablah saya, hisaban, hitungan hisab, yasiran, yang mudah-mudah. Jadi minta pada Allah Ta'ala supaya Allah hitung kita dengan hitungan yang mudah. Kerana Allah sebut di dalam Al-Quran surah Al-Insyiqaq ayat ke-8, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Adapun orang yang ambil amal tangan kanan, ini orang akan dihisab mudah-mudah. Dan mengapa Nabi baca doa itu, ya Allah hisablah saya mudah-mudah, sedangkan Rasulullah tidak dihisab? Apa tuan-tuan Nabi baca doa itu? Inilah kata orang kampung saya, what so called leader by example. Memang orang kampung kami cakap orang putih dia. Dia kalau marah memang basuh orang putih keluar. Inilah namanya contoh. Itu yang pertama Nabi baca, padahal Nabi ni ahli syurga dah. Tapi Nabi baca, nak jadi contoh. Pertama. Yang kedua, Nabi baca tu, Nabi nak ajar kita ni apa yang patut kita minta. Rasulullah tak minta pun tak apa, Nabi tidak dihisab. Tapi Nabi tidak, you minta ini, you minta ini, you minta ini. Macam Aisyah tanya, ya Rasulullah, malam Al-Qadar apa saya nak baca? Nabi ajar, bacalah Allahumma innaka afun karim, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, engkau maha pengampun, sukakan ampunan, ampunkanlah aku ni. Rasulullah ni tuan-tuan tidak ada dosa, Nabi ni ahli syurga. Tapi Nabi ajar apa yang patut kita minta. Jadi Nabi sebut, saya kenal umat saya ni mereka ambil amal tangan kanan. Lalu Nabi sendiri baca, Allahumma hasibni hisaban yasiran. Itu orang yang dihisab mudah-mudah, Allah sebut inilah penerima amal tangan kanan. Orang dapat amal tangan kanan dikenal oleh Rasulullah, orang ambil amal tangan kanan akan dihisab dengan hisab yang mudah. Yang kedua, yang ketiga sabda Nabi, wa a'rifuhum, saya kenal umat saya. Nabi kata, bisimahum fi wujuhihim. Akhirat besok Rasulullah sebut, saya kenal umat saya, di wajahnya ada bekas. Bekas apa tuan-tuan? Al-Quran menceritakan bekas apa yang Nabi kata di wajahnya ada alamat, ada tanda. Ya, dalam Al-Quran surah Al-Fatih ayat yang akhir, Allah Ta'ala berfirman, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum. Muhammad itu Rasulullah, dan orang yang berserta bersama dengan Muhammad itu Allah sebutkan antara sifat-sifat mereka, fi wujuhihim min athari sujud, di wajahnya ada bekas sujud. Inilah jawapan kita kepada hari ini orang yang berkata, apa faedah mayang ni? Tonggang tonggik ni apa dapat? Ni nak semayang ambil uduk ni, apa relevan dengan semayang? Kentut dia ambil uduk. Ini Muhammad semua ngajar tak betul, dia kata. Tak apa, dia cakap begitu. Besok akhirat kita akan lihat inilah cahaya-cahaya yang ada di hari akhirat.
sehingga dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut pada sahabat yang bertanya, bagaimana Tuan boleh kenal umat Tuan? Nabi kata, saya kenal di wajahnya ada tanda. Tanda apa tuan-tuan? Tanda sujud. Sebab itu kita disuruh sujud di atas 7 anggota. Satu daripada anggota sujud adalah dahi. Ni dahi kita ni jangan tutup ni. Biar sujud atas dahi. Ini tutup. Dah lah tak handsome, tak kaya pula tu. Kan hari ni kan tak handsome tak apa, janji kaya kan. Dah lah tak handsome. Tak handsome tak apa, janji akhirat Rasulullah kenal kita. Ini sudahlah tak handsome, Rasulullah pun tak kenal dia nanti. Biar kita ni dikenal oleh Rasul dengan bekas sujud. Tak semestinya kena hitam. Ada juga yang tanya, nak kena bagi hitam ke dahi Ustaz? Tak ada. Besok Nabi nampak ke? Ya Allah tuan-tuan, Rasulullah kenal, jangan bimbang. Ada juga yang tanya, macam mana nak bagi hitam? Nak bagi hitam dahi? Senang je. Besok Zuhur engkau sujud atas jalan tar belakang. Ni Nabi tak ajarlah, saya ajar sikit-sikit. Dia nak hitam dahi, sujud 2 hari lebam. Tapi jangan buat bid'ah. Itu Nabi kenal kita hari akhirat tuan. Tuan-tuan tak bangga ke Nabi jawab begitu? Lepas tu dia suruh jaga semayang, saya jaga semayang. Ini tanya semayang apa faedah? Tunggang tunggik apa dapat? Quran menyebutkan besok, itu yang ketiga. Yang keempat Nabi sebut wa'arifuhum. Wa'arifuhum binurihim yas'a baina aydihim. Saya kenal umat saya dengan cahaya yang terang di hari akhirat nanti. Cahaya apa tuan-tuan? Cahaya sedekah, cahaya amal, baca Quran, i'tikaf masjid, berzikir, berdoa. Yang tuan-tuan duk minta sama ni atas dunia ni tak nampak. Kalau nampak atas dunia ni penuh surau masjid je. Asal tak nampak ni lah. Tapi kita orang beriman kena bagi nampak. Sebab besok akhirat memang akan ditunjukkan. Tuan-tuan tak percaya? Buka surah Al-Hadid ayat 12. Allah berfirman dalam Quran, yauma taral mu'minina wal mu'minat. Hari itu hari kiamat. Tara ni mata kamu akan tengok orang yang beriman. Yang tadi suruh semayang dia percaya, suruh puasa dia percaya, ni semua ada faedah. Allah berfirman, kamu akan tengok orang beriman, yas'a nuruhum, terang benderang cahaya mereka di hari mahsyar itu. Depan mereka cahaya, kanan mereka bercahaya. Cahaya inilah nanti bila kita melintas titian sirat, menjadikan sirat kita tadi menjadi luas, rupanya bergantung pada cahaya amal kita. Masa itulah tuan-tuan, Rasulullah melihat cahaya yang ada pada kita waktu nak melintas sirat. Ketika itulah Nabi akan berdoa, Allahumma sallim sallim, ya Allah selamatkanlah, ya Allah selamatkanlah. Itulah cahaya amal yang saya sebutkan malam ni, yang ditanya oleh sahabat-sahabat, macam mana Tuan boleh kenal umat Tuan? Di situlah tuan-tuan sahabat tanya, di mana kami nak cari Tuan? Sebab dalam lautan manusia nak cari mana Rasulullah? Tapi Rasulullah jawab, saya kenal umat saya nanti. Waktu itulah kita nak melintas sirat, Rasulullah kenal kita, Rasulullah tolong kita. Waktu nak ditimbang buku amal, disebutkan bi'aimanihim, kata Ad-Dhahak seorang ulama tafsir, maknanya cahaya di belah kanannya adalah buku catatannya bercahaya. Sehingga waktu ditimbang itu dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun tolong syafaatkan kita di mahsyar itu. Hadirin para jemaah dirahmati Allah taala sekalian, di sinilah kita ingat, jangan kita tinggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan teruskan melakukan amal-amal kebaikan ini. Sebab dalam surah Al-Hadid ayat 12 ni cerita ini, kita akan tengok nanti orang yang beriman pada Allah diberi cahaya. Dan ayat ke-13 surah Al-Hadid itu Allah cerita pula macam mana orang munafik. Yauma yaqulul munafiqun, pada hari itu kata orang munafik, wal munafiqat, kata munafik yang laki-laki, munafik yang perempuan. Bila sebut munafik ni, dia ni Islam, dia semayang, tapi dia tak pernah yakin sangat, kita semayang ni betul ke ni? Betul ke ada faedah ni? Kita puasa ni ada manfaat ke ni? Ke kita ni kena tipu je selama ni? Ni munafik yang ragu-ragu dengan Allah, ragu-ragu dengan agama sendiri. Allah bongkarkan dalam ayat ini, yauma yaqulul munafiquna wal munafiqat,
kata munafik ni bila dia tengok orang beriman ada cahaya, tuan-tuan, orang munafik ni bila dia pijak sirat, Allah padamkan cahaya dia. Itulah yang dikatakan sirat mereka menjadi sehalus bilahan pedang. Sebab tak punya cahaya. Rupanya sirat ni dia ikut cahaya amal kita. Kalau cahaya amal kita besar, besarlah kita punya sirat itu. Sampai Nabi sebut pada sahabat-sahabat, ada orang yang dia punya cahaya amal sebesar gunung. Ada orang yang cahaya amalnya besar pohon tamar. Ada orang yang cahaya amal Nabi kata besar saiz badan dia je. Ikut saiz masing-masing punya amal rupanya. Ya. Jadi orang-orang munafik ni Allah padamkan amal dia. Bila orang munafik dipadamkan amal dia, masa dia nak melintas sirat tu cahaya amalnya padam, dia tengok sirat tu sebesar bilahan pedang. Dia tengok orang beriman yang tadi percaya, yakin dengan puasa, yakin dengan sedekah, yakin dengan zakat, yakin dengan semua ni. Apa dia kata? Unzuruna naqtabis min nurikum. Kata orang munafik pada orang beriman, tunggu kami. Tunggu kami nak tumpang cahaya ke amal kamu itu. Allah tak izinkan. Allah tak izinkan. Di sinilah kata para ulama, tiap-tiap kita jalan atas sirat masing-masing. Jadi teruskan beramal ni. Jangan kita sibuk dengan orang yang memperdaya kita hari ni. Apa faedahnya telah diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Taala perintah, Allah ilhamkan orang beriman cakap dengan puak-puak munafik itu, irji'u wara'akum faltamisu nura, gi belakang kamu balik, gi cari cahaya ke amal kamu yang dah padam tu. Orang munafik ni tuan-tuan, gi belakang balik, patah balik, cari cahaya amal, tak jumpa. Bukan sekadar tak jumpa, Allah jadikan dinding antara orang beriman dengan orang munafik tu, ada dinding. Masa itulah menyesal tuan-tuan, minta nak balik dunia, minta nak balik dunia. Inilah kita orang beriman, diingatkan jangan kita kendur dengan amal-amal kebaikan, teruskan dalam melakukan amalan. Dan bila orang beriman tengok orang munafik dipadamkan cahaya amal, Allah sebut dalam surah At-Tahrim ayat yang ke-8, kata orang beriman, Rabbana atmim lana nurana, ya Allah sempurnakanlah cahaya amal kami ni. Takut juga kalau dipadamkan oleh Allah Ta'ala. Jadi apa yang saya nak simpulkan pada malam ini, tuan-tuan, ayat ini ayat yang menceritakan surah Al-Hadid ayat 12 ini, ayat yang menceritakan inilah kebenaran Quran tentang masa akan datang di hari akhirat, bahawa orang beriman ya Allah beri cahaya amal-amal yang mereka lakukan. Dan dengan cahaya ini kita akan dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan memberi syafaat pada kita. Jadi saya rasa itulah yang dapat saya kongsikan. Dan sebelum saya menamatkan, sebelum saya terlupa hadirin para jemaah, cerita nak cahaya amal ini, sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan pada kita satu doa macam mana tuan-tuan nak dapat cahaya dalam amal, cahaya ni. Tuan-tuan tekan je pakcik Google ni. Ni Google, tuan-tuan ada Google. Ke tuan-tuan Google PUBG je. Game. Tuan-tuan Google situ tulis doa pergi ke masjid. Tuan-tuan tulis doa pergi ke masjid. Ini doa ni sebenarnya diajarkan oleh Rasulullah dalam kita nak ke masjid. Doanya, Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura. Jazimin nanti boleh cari, masukkan dalam tu. Doanya, ya Allah jadikan di hatiku ni cahaya, di lisanku ada cahaya, jadikan pada pendengaranku cahaya, jadikan pada penglihatan aku cahaya, waj'al min khalfi nura waj'al min amami nura, jadikan belakangku cahaya, jadikan depan aku cahaya, waj'al min fawqi nura waj'al min tahti nura, jadikan atasku ada cahaya, bawah aku cahaya. Allahumma a'tini nura, ya Allah berilah aku cahaya. InsyaAllah Allah beri cahaya. Dan doa ni juga sunat kita baca malam-malam bangun tahajud. Ini malam-malam qiyamul lail, baca doa ni minta cahaya. Besok hari akhirat Allah beri cahaya pada kita. Jadi saya rasa sekadar itulah yang dapat saya kongsikan pada malam ini. Semoga Allah rahmati pertemuan kita. Salam hormat dari saya, Raihan bin Abdul Aziz. Terima kasih pada Tuan Haji Amir dan Jalan Kuasa yang mengundang saya. Semoga kita bertemu kembali pada masa akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.